Nito jalan le gohor rakap ka. Jom nak nyedahkin kan aku. Nukin nukin. Wilu dharan aku. Tiar le nyam ka ku. Tadi reska. Hai kate ko. Tenyar mitan video re chagun daram. Gada dharre. Tenyar le kita boleh juga kan, ne mostu marah jalan lagi kita, modelnya haruk kok lagi aku, soal penyalah kan apa, enggak lah, aku pun marah-marah itu kok tak tentu, mau ya arham kan, penyalah. Kau kok mesak snipe ya? Kalau tu lihat lihat kau jadi mesak snipe ya? Jauh kali kita tahu tu. Yang bar gun kan jaga tu, na jalan tu esok dia. Ayo lima. Ini cepat tu, cepat kena apa? Indah kan apa? Kuda kodi. Julum katet ko cuta ukan dah leh. Tiga. Kaya okay, nyal tahun tu macam dari dekapi. Tiada aku le sabek ko. Tiga. Cuta lain gelah. Ni tu jalan le gohor raka baka. Jom pun nak nyeldahkin kan aku. Uff. Asambhav! Asambhav! Nukin nukin. Wilu dharan aku. Tiar le nyam kak ku. Tadi reska. Ur. Boni cik ya. Kalau kan sih kan, kalau kan ini hanya pulsa. Tapi nyalah guna tuh. Ah, iya. Iya, calo calo calo. Orang kau dikau jilung ke, reskin dale. Dia bulur le nyamuk. Kerja maya tu nunggu dor kerana parang lekai tu, apa logon tu? Ini parang kat saya ini kerja. Hah? Orang diri ini parang kat saya. Maru maru, cuta dah, cuta. Baru baru, dah betul bayar yang kena sudah. Jalan jalan tulis. Tulis tulis tulis. Doktan. Ini dah kenapa jalan tak leh? Bos tu orang jalan.